Ada ke tadi? Tadi tukar. Ada. No worry. Kita siap. Siap je lapar Abang yang besar, tunjuk dia mana? Jangan cakap, jangan besar. Kalau besar. You are only 17. You have a long way to go. Jangan tak ada Mangoli ni pun, aku nak Facebook Mangoli. Alamak, tarik. Kakak ni ayam tak? Kak. Ayam tak? Dia yang makan. Jangan tahu ni je. Kak nak tak? Ayam tak?